Okay, macam mana kita nak record kita punya screen, laptop ataupun PC menggunakan OBS Studio. Okay, contoh. Aku bagi contoh kat sini. Kita recording dulu. Kita test melalui Excel. Dia boleh je sama ada korang ada Zoom meeting ke ataupun apa-apa Google ke ataupun korang nak test melalui Microsoft Office, boleh je. Okay. Aku buat dulu test 1, 2, 3. Okay. Ni kita close dulu. Start recording. Okay, kita tengok balik dekat mana dia jadi macam mana. Okay. Tada, okay. Let's go, aku tunjuk step by step dekat korang. Sebelum tu, subscribe channel aku guys untuk lebih info. Kalau korang pergi dekat Google, korang type OBS Studio. Okay, pergi dekat atas ni. Lepas tu korang boleh pilih korang punya device. Sama ada Windows, macOS ataupun Linux. Macam aku guna laptop Asus. So kita pergi dekat Windows. Windows dia pun dia support Windows 8.1, Windows 10 and Windows 11. So tak semua PC atau laptop dia akan support. So macam mana kalau korang lupa korang ni Windows apa, korang boleh check dekat sini, pergi dekat bawah ni, pergi dekat search. Korang tap dia Windows. Windows, tekan enter. Okay, macam aku punya ni Windows 10. Windows 10. So okay, Windows 10. Kita tekan sini Windows. Okay, tunggu dia download dulu. Tunggu dia download. Dah habis download. Tekan open. Tekan yes. Okay, lepas tu tekan je next. Tekan next. Install lah. Ni adalah lokasi dekat mana dia save lah, ataupun korang boleh browse. Korang boleh pilih lokasi mana korang nak install. Tekan install. Tekan finish. Okay, dia dah install. Ataupun kalau korang tak jumpa yang benda ni, korang boleh pergi balik dekat mana yang korang save. Macam aku pergi dekat aku pergi dekat lokasi, dekat program files, OBS Studio, pergi dekat bin 64 bit. Tengok ni OBS 64. Ini korang boleh je create shortcut dia terus buat dekat desktop, create shortcut senang lagi. Okay lah. Lepas tu buka. Okay, dia jadi macam ni tau. So first korang nak setting, korang ikut langkah ni. First korang masukkan ni display capture. Tekan je ok. Okay, yang ni dia punya ni lah display dia, dia punya size dia. Okay, tekan ok. Lepas tu korang masukkan dia punya audio dia. Audio input. Audio input ni macam apa suara daripada dalam laptop ni ataupun dalam PC korang ni. Dia akan capture daripada sound tu. Okay. Tekan okay. Okay, yang kemudian yang ketiga audio input dah. Audio output pula. Audio output ni macam suara aku yang dekat luar ni kan, daripada luar daripada PC, dia akan capture. Tekan OK.
empat tiga ni. Aku ajar basic saja tiga ni je. Okay, so kita start recording. Kau tengok kat bawah ni dah start bergerak lah. Maknanya dia dah start record lah korang punya screen. Contoh macam ni, korang buat lah. 1, 2, 3 kan. Ni korang boleh je record screen sama ada korang ada Zoom meeting ke kan, ataupun korang nak buat Microsoft Office ataupun apa-apa kerja yang lain, boleh je, tak ada masalah. Guna OBS Studio ni, dia free. Okay, stop recording. Kita tengok balik. Macam mana korang nak tahu dia save dekat mana kan? Korang pergi dekat setting, pergi dekat output. Yang ni lah aku simpan dekat video. Ataupun korang boleh pilih je mana yang korang nak save. Okay, aku pergilah dekat video kejap. Okay, aku pergi dekat video. And kita tengok balik. Okay, itu sahaja sharing daripada aku. Jangan lupa subscribe dan share video ini jika bermanfaat. Okay, bye-bye.